Red. Red. R E D. Red. Blue. Green. Green. G R E E N. Green. Brown. Brown. B R O W N. Brown. Gray. Gray. G R E Y. Gray. Orange. Orange. O R A N G E. Orange. Pink. Pink. P R N K. Pink. Purple. P-U-R-P-L-E. Purple. Violet. Violet. V-I-O-L-E-T. Violet. White. White. W-H-I-T-E. White. Yellow. Yellow. Y-E-L-L-O-W. Yellow. Black. Black. B-L-A-C-K. Black.